Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kelas kita hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu tahun tahun 2. Okey, boleh tengok pada muka surat 4 buku teks muka surat 4 pada buku teks masing-masing. Okey, yang pertama ialah menulis. Tajuk dia Sekolah Kebanggaanku. Okey. Sekolah ini dibina pada 1 Disember 1951. Okey. Terletak di atas sebuah bukit di kampung Nanai, Kupang, Balik Kedah. Tujuan dibina membasmi buta huruf, menyediakan tempat murid belajar. Kejayaan yang telah dikecapi ialah Johan Pertandingan Tilawah Al-Quran Peringkat Daerah Baling 2014. Yang kedua, Johan Pertandingan Bicara Berirama Peringkat Negeri Kedah 2014. Seterusnya, dan terdapat beberapa gambar dan gambar sekolah, guru dan serta murid. Okey, murid-murid rajin dan mempunyai semangat juang yang tinggi. Semua murid berikrar. Yang pertama, akan meneruskan kejayaan. Semua murid berikrar untuk meneruskan kejayaan. Okey, yang kedua akan mengekalkan kecemerlangan. Okey. Okey, seterusnya kita boleh tengok pada muka surat kelima. Okey, kita tengok pada muka surat kelima. Okey, tengok lebih dekat. Okey, kita tengok pada teks yang telah diberikan. Sekolah Kebangsaan Lanai telah dibina pada 1 Disember 1951. Sekolah ini kawasan sekolah ini sangat cantik dengan pokok bunga. Penubuhan sekolah ini adalah untuk membasmi buta huruf. Okey. Dalam kalangan murid. Selain itu, sekolah ini juga dapat sekolah ini juga sekolah ini berjaya dalam pelbagai pertandingan seperti murid-murid sekolah kebangsaan Lanai mempunyai semua murid berikrar okey. Okey, apa yang ni? Okey, sekolah ini, okey, yang pertama kita boleh semak balik pada muka surat yang yang tadi muka surat 4. Okey, kita tengok. Okey, diminta untuk murid-murid keluarkan buku tulis masing-masing. Kita salin pada soalan yang pertama. Okey. Sekolah ini okey, kita ambil daripada sekolah ini sehingga titik. Okey. Yang pertama, dia nak nyatakan apa tentang sekolah ini? Nampak tak pada buku teks muka surat 4? Boleh tengok, terletak di atas sebuah bukit di kampung Lanai, Kupang, Baling, Kedah. Dia nak nyatakan kawasan sekolah ini. Dekat mana sekolah ni? Terletak di atas sebuah bukit di kampung Lanai, Kupang, Baling, Kedah. Okey, sila tulis yang pertama. Tak perlu tulis semua, tulis sekolah ini terletak di atas sebuah bukit di kampung Lanai, Kupang, Baling, Kedah. Yang tak tahu boleh tengok pada muka surat 4 yang tulisan yang berwarna merah. Okey. Seterusnya. Mari tengok yang kedua pula. Soalan yang kedua. Okey, kita ambil daripada sekolah ini juga, okey. Sehingga titik habis. Sekolah ini juga dapat apa? Dapat menyediakan tempat murid belajar. Boleh nampak pada muka surat 4. Salin semula perkataan yang berwarna merah pada muka surat 4. Ini soalan yang nombor 2.
Okey, salin di dalam buku tulis. Okey, yang ketiga kita tengok yang ketiga. Sekolah ini berjaya dalam pelbagai pertandingan seperti ... Apa dia ... ni? Okey, kita kena tulis. Kita kena salin daripada mulalah. Okey. Sekolah ini salin daripada sekolah ini sehingga habis sampai titik dia. Bawah ni okey. Okey, sekolah ini berjaya dalam pelbagai pertandingan seperti kejohanan, pertandingan tilawah Al-Quran peringkat daerah Baling 2014. Yang kedua, Johan pertandingan bicara berirama peringkat negeri Kedah 2014. Ini soalan yang ketiga. Okey. Dan yang terakhir, murid-murid sebelum akhir. Okey, murid-murid Sekolah Kebangsaan Lanai mempunyai apa? Semangat juang yang tinggi. Ini pada soalan yang ke yang 1 2 3 yang keempat. Yang keempat. Okey. Salin semula murid-murid sehingga titik. Dan tulis sekali jawapan. Okey. Ini ialah nombor 4. Okey. Yang seterusnya, kita tengok pada semua murid berikrar. Nampak tak? Semua murid berikrar. Nampak tak yang ni? Okey. Kita tengok pada yang keempat, semua murid berikrar. Apa ikrar dia? Kita salin balik. Akan meneruskan kejayaan, akan mengekalkan kecemerlangan. Ini nombor yang terakhir, nombor 5. Okey, semua murid berikrar. Okey. Ini nombor 5. Salin semula di dalam buku tulis. Okey. Tulis semula. Yang pertama, salin balik. Salin daripada sekolah ini sehingga sehinggalah jawapan dia. Apa dia? Jawapan dia Baling Kedah. Okey. Itu yang pertama. Tak perlu salin semua teks. Okey. Okey, dan salin kata dasar. Okey, sila jawab pada muka surat. Seterusnya kita tengok pada soalan yang pada muka surat seterusnya. Kata dasar. Okey, sehari di sekolah. Okey, bawa beri buka apa lagi? Beratur apa? Salam. Beratur lah. Dia bukan BER tu. Bukan kata imbuhan. Ya, dia panggil beratur. Salam. Yang petik bunga. Okey, kita terus kepada nombor 6. Muka surat 6. Kita tengok yang bawah sekali. Kita terus soalan yang pertama. Kita tengok Hasan membawa buku ke bilik guru. Bawa, betul? Nampak gambar atas ni balik. Hasan membawa, betul? Mem ialah kata imbuhan. Manakala kata dasar dia ialah bawa ataupun bawa buku ke bilik guru. Okey, yang kedua, dia memberikan buku itu kepada Cikgu Aiman.
Beri ialah kata dasar. Kan dan mem ialah kata imbuhan. Boleh faham kan? Seterusnya yang ketiga, Hasan membuka penutup tong sampah untuk membuang sampah. Membuka, mem kata imbuhan, manakala kata dasarnya ialah buka. Okey, seterusnya yang empat. Yang empat yang mana satu? Okey. Dia melihat. Lihat ialah kata dasar. Dia melihat. Sila salin eh. Lihat. Nombor empat. Dia melihat. Sila tulis. Lihat. Okey. Untuk soalan nombor 4. Manakala soalan nombor 5, Hasan bersalam dengan Cikgu Asri. Okey. Tulis yang nombor 5 ialah salam. Okey, nombor 5 salam ya. Bersalam dengan Cikgu Asri. Okey, nombor 6. Murid-murid beratur. Ber ialah kata imbuhan. Ratuk beratur semasa membeli makanan. Okey. Murid-murid beratur semasa membeli makanan di kantin. Okey. Tadi yang beratur tu minta maaf. Ada pecanggahan sikit tadi. Saya cakap ber itu bukan kata imbuhan sebenarnya. Ber itu ialah kata imbuhan. Ratuk ialah kata dasar. Okey. Salin pada buku tulis masing-masing. Itu sahaja untuk kelas kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kelas berikutnya.